Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Amma ba'du Faya ayyuhal muslimun Ittaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Adapun kemudian daripada itu, maka hai sekalian umat Islam, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benarnya, dan hendaklah kamu jangan mati kecuali setelah kamu menjadi orang Islam yang sempurna di segi akidah, iman, tauhid, ibadat, akhlak dan cara hidup dan sebagainya. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala membangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi nabi dan rasul, menyebar ajaran Allah kepada manusia, mengajak manusia kepada Islam, mengajak manusia beriman, mengajak manusia beribadat sebagaimana dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dituntut supaya kita beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, berarti agama Islam yang lengkap duduk dalam Quran sebuah tu, manusia yang mula-mula mai patibat, mari tatbik, mari praktik ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah yang menjadi contoh kepada umat manusia buat semasa hidupnya Rasulullah hingga sampai ke hari kiamat. Dan sebaliknya, sesiapa saja yang tidak beramal mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka amalannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, hukum kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wajib. Berarti siapa yang tidak kasih kepada Rasulullah, maka tidak sah iman dia. Karena wajib setiap orang Islam mengasihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabbu ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Surah At-Taubah ayat 24. Maksudnya, kata ulemu wahai Muhammad, Allah perintah suruh Nabi Muhammad kata kepada kita lah, kata kepada manusia, jika adalah bapa-bapa kamu, anak-anak kamu, saudara-saudara kamu, isteri-isteri kamu, keluarga kamu, harta yang kamu himpun, perniagaan yang kamu khawatir mendapat kerugian, dan tempat duduk yang kamu sukai,
lebih kasih kepada kamu daripada Allah dan Rasulnya dan jihad fi sabilillah, maka tunggulah sehingga Allah Subhanahu wa taala mendatangkan keputusannya ke atas kamu. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak memberi petunjukan kepada kaum yang fasik. Ayat ini jelas. Sekiranya kita kasih kepada benda yang kita dengar tadi lebih daripada Allah, kasih lebih daripada Rasulullah, kasih lebih daripada jihad fi sabilillah, maka tunggulah masa keputusan yang akan diberikan oleh Allah ke atas kamu. Naik kata tak selamat kalau kita kasih harta lebih daripada Rasulullah. Tak selamat hidup kita kalau kita kasih keluarga kita lebih daripada Allah dan Rasul dan jihad fi sabilillah. Sebab itu sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kasih kepada Rasulullah sangat-sangat dituntut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Maksudnya, tidak beriman seseorang kamu sehingga jadilah aku ni, iaitu Rasulullah, lebih dikasihi kepadanya daripada bapaknya, daripada anaknya dan daripada manusia semua. Kalau kasih kepada manusia lebih daripada Rasulullah, kalau kasih kepada bapa lebih pada Rasulullah, kalau kasih kepada anak lebih pada Rasulullah, Rasulullah kata la yu'minu, tidak beriman. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, hadis ini menunjukkan bahawa iman nak jadi sempurna, nak jadi iman seseorang adalah terhenti di atas mahabbatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kena kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini iaitu hukum kasih kepada Rasulullah adalah wajib. Maka alamat, kita mai tengok alamat orang yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah cukup dengan kita mengaku aku kasih kepada Rasulullah, maka jadilah kita orang kasih kepada Rasulullah? Dia ada alamat dia. Kita mai tengok alamat. Orang mengaku kata kasih kepada Rasulullah dan tak mengaku, maka mari tengok alamat dia balas mana. Kita nak tahu orang yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, dalil alamat orang yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah orang yang mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada perkataan Rasulullah, dia patuh kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada amalan perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia patuh, dia ikut. Dia taat kepada Rasulullah dan dia menjauhi daripada larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dia berpegang teguh dengan adab-adab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada adab Rasulullah ketika susah, ketika mudah, ketika bahagia, ketika rusing, ketika susah dan sebagainya. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ayat ni jelas. Kalau siapa-siapa yang betul-betul kasih kepada Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu ikut aku. Kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Di antara alamat orang yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia memperbanyakkan berzikir sebagaimana zikir Rasulullah di waktu pagi dan di waktu petang dan di setiap lepas daripada solat 5 waktu. Tanda alamat kata orang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah azkar yang dibaca oleh Rasulullah di waktu pagi, maka dia ikut baca hati. Gapo dia azkar, zikir yang dibaca oleh Rasulullah di waktu petang, dia baca juga. Gapo zikir yang dibaca oleh Rasulullah selepas daripada solat waktu, solat 5 waktu, lepas subuh, lepas zuhur, lepas asar, maghrib, lepas isyak, gapo Rasulullah baca zikirnya, maka orang yang betul-betul kasih kepada Rasulullah, kerana kasih kepada Rasulullah, dia ikut Rasulullah, baca berzikir serupa dengan Rasulullah berzikir. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, di antara
alamat tanda orang kasih kepada Rasulullah. Dia menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gapo dia sunnah Rasulullah yang Rasulullah buat, sama ada Rasulullah yang sama ada sunnah yang masih diamalkan oleh umat Islam ataupun sunnah yang telah lenyap. Banyak sunnah Rasulullah yang telah hilang di atas permukaan bumi ini. Maka orang yang betul-betul kasih kepada Rasulullah, dia menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekadar dia menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan dia usaha pula membasmikan, menghapuskan benda-benda yang bercanggah dengan sunnah, iaitu bid'ah yang direka oleh manusia. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, di antara alamat orang yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah orang yang selalu selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ayat ini jelas Allah perintah kepada kita semua orang Islam, orang beriman, supaya selalu berselawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat pun sebagaimana sahabat selawat. Kita nak selawat reka sendiri tak boleh. Bagaimana sahabat selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam? Bagaimanakah keadaan bentuk selawat yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita nak reka selawat dengan berdecok ke? Selawat dengan jamaah ke? Selawat dengan pakai gendai ke? Selawat dalam bentuk tu betul ni tidak boleh, kerana cara pun kena mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, siapa yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan mendapat syafaat Rasulullah pada hari kiamat nanti. Siapa yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan mencapai kemanisan iman yang membuatkan seronok dan bahagianya hidup di dunia dan di akhirat. Dan sebaliknya, siapa yang tidak kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iman dia tidak mendapat kemanisan. Dia tidak seronok hidup di dunia dan di akhirat. Dia tidak bahagia hidup di dunia dan di akhirat. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, siapa yang kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu bertambah pahalanya, selalu bertambah darajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara buah natijah hubur Rasul juga ialah menguatkan kasih akan Allah Subhanahu wa taala. Apabila orang yang kasih kepada Rasulullah, lebih tasbit lagi, lebih kuat lagi, lebih kukuh lagi hubungan dia dengan Allah dan kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, berarti siapa yang kasih kepada Rasulullah, dia kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, auzubillahi minasyaitonir rajim, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Hendaklah kamu ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kamu mendapat petunjuk. Berarti orang yang ikut Rasulullah, dia mendapat hidayat daripada Allah. Dan sebaliknya, orang yang tidak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak ikut perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun kita reka kita tambah lebih pada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia tidak akan mendapat hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, siapa yang selalu ikut Rasulullah, mudah kita nak ajak dia mengikut sunnah Rasulullah. Siapa yang kasih kepada Rasulullah, yang selalu beramal mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah kita royak kebenaran, mudah kita royak ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? La'allakum tahtadun, dia mendapat hidayat. Dan sebaliknya, orang yang tak suka kepada sunnah Rasulullah, orang yang tak suka beramal mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang tak suka nak menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi dia suka benda-benda yang bercanggah dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menghidupkan rekaan baru yang direka oleh manusia, maka jauh dia mendapat hidayat daripada Allah. Sebab itulah payah kita nak ajak kebenaran. Demo ni payah kita nak ajak kebenaran, payah nak ajak menuju kepada al-haq. Kenapa? Dia tidak mendapat hidayat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Maksudnya, sesungguhnya adalah bagi kamu
pada diri Rasulullah SAW contoh teladan yang baik. Ikut gapo saja Rasulullah semua molek belaka. Makan dia pun molek, jihad dia pun comel, dakwah dia pun comel, bergaul dengan manusia pun comel, politik yang dimainkan oleh Rasulullah pun comel, sistem ekonomi yang dilakukan oleh Rasulullah pun comel, pemerintahan yang dilakukan oleh Rasulullah pun comel, segala-galanya comel. Maka itu merupakan uswah bagi kita. Sebab itulah kita nak berdakwah, tengok dakwah Rasulullah. Karena dakwah Rasulullah adalah uswah hasanah kepada kita. Kalau kita nak berjihad, tengoklah jihad Rasulullah. Karena jihad Rasulullah merupakan uswah hasanah bagi kita. Kalau kita nak berpolitik, maka kita tengoklah politik Rasulullah. Karena politik Rasulullah merupakan uswah hasanah bagi kita. Kalau kita nak menego, tengoklah nego yang dilakukan oleh Rasulullah. Karena menego Rasulullah itu merupakan uswah hasanah bagi kita. Kalau kita nak merintah, tengok bagaimana Rasulullah memerintah. Kalau kita nak menyelesaikan masalah ummah, tengok Rasulullah menyelesaikan masalah ummah bagaimana. Karena semua itu merupakan uswah hasanah bagi kita. Tapi uswah hasanah yang dapat daripada Rasulullah bukan semua kepada manusia. Bahkan uswah hasanah Rasulullah hanya kepada orang yang yarjullah, orang yang mengharapkan balasan daripada Allah, dan orang yang mengharapkan balasan pada hari kiamat, dan wazakarullaha katsira, dan orang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Satu hadis, satu ayat Al-Quran Karim lagi. Auzubillahi minasyaitonir rajim. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Jangan nak kasih kepada Rasulullah, kena ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini jelas, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Nabi lebih aula dengan orang mukmin lebih daripada diri dia sendiri. Apa maksud? Kita nak benar ni, Rasulullah nak benar tu, kita nak benar benda ni. Rasulullah tak boleh benda ni kena pergi kok lain. Maka kita mengaulakan kehendak Rasulullah SAW. Walaupun kita kena benda ni, kita benci benda tu, tapi Rasulullah suruh kasih pada benda tu, maka kita mengaulakan Rasulullah lebih daripada diri kita sendiri lagi. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, berarti sekalipun kita kasih, sekalipun kita benci, sekalipun kita nonok, sekalipun kita toksik, kalau berlawan dengan Rasulullah SAW, kita tak tepi hak kita mengutamakan hak Rasulullah SAW. Karena Allah sendiri menceritakan bahawa an-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atih la'allakum tuflihun. Wahai sekalian hamba Allah, saya berwasiat pada diri saya sendiri dan kepada semua sidang Jumaat, marilah kita pakat bertakwa kepada Allah. Marilah kita pakat mentaati Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan manusia yang berjaya di dunia dan di akhirat. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita kena kasih kepada Rasulullah dan kita kena ikut ajaran Rasulullah SAW. Saya nak bagi contoh gapo dia ajaran Rasulullah. Ajaran Rasulullah cukup baik, ajaran Islam. Saya nak bagi satu hadis Nabi SAW. Kerana di hari ini penyakit mengupak, penyakit buat fitnah kepada orang ini telah meluasa, telah menghebok di setiap peringkat,
Di setiap golongan manusia tak ada serius kebok dah buat fitnah pada orang. Tak kira orang kerja biasa, tak kira nak kanberang, tak kira nak program, tak kira nak ulama, tak kira tok guru, tak kira ustaz, buat fitnah pada orang mudah-mudah tu baik pada mulut. Allahu akbar. Sedangkan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang keras. Tak boleh mengumpat kepada orang. Tak boleh memfitnahkan kepada orang. Tak boleh mentohmahkan kepada orang. Tapi kenapa kita pakat terlupa ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mudah-mudah nak tubik mulut nak kata kepada orang. Apatah lagi tuduh buat fitnah kepada ulama. Buat fitnah tuhmah kepada Ibnu Taimiyah. Buat tuhmah tuduh kepada Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Menuduh berbagai-bagai ulama lagi. Allahu akbar. Mereka orang alim. Mereka hafal Quran. Mereka bawa kebenaran. Mereka menyebar Al-Quran, menghafal Al-Quran, menyebar As-Sunnah Nabi SAW. Mari kita piyah ni. Begitu, begini, begitu. Tuduh fitnah kepada ulama. Allahu akbar. Apa sampai gitu lalu terlupa ajaran Rasulullah SAW. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Qala Rasulullah SAW, atadruna mal ghibah? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala dzikruka akhaka bima yakrahu. Qila ya Rasulullah, afara'aita in kana fi ma aqul? Qala in kana fihi ma taqul faqad iktabtahu wa in lam yakun fihi faqad bahatta. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya, "Kamu nak tahu dak gapo dia ghibah mengupak tu?" Batu sahabat kata, "Allah dan Rasul lebih tahu." Rasulullah kata, mengupak ni ialah kita royak ha orang di hadapan orang lain, lepas tu dia tak kenal. Kata sahabat kata, dia buat sungguh ya Rasulullah aku kata ni. Sekiranya aku gida royak gida kata, dia buat sungguh benda tu. Maka Rasulullah kata, itulah mengumpat. Kalau dia buat sungguh, itulah mengumpat. Dia buat jahat, dia buat karuk, dia buat benda tak molek, kita hidup kecek dapat orang cah, dia buat sungguh, maka itulah dia al-ghibah mengumpat. Kalau dia tak buat, bukan mengumpat, itu fitnah. Buat tuhmah. Berarti kedua-duanya dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita hidup kecek dapat orang buat, maka itulah dia mengumpat, haram. Kalau dia tak buat, kita royak kepada orang, kita tuhmah, buat fitnah, haram. Ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegah macam itu. Kalau siapa kasih kepada Rasulullah, jangan mengumpat pada orang. Kalau siapa kasih kepada Rasulullah, jangan buat fitnah, jangan tuduh kepada orang. Tak kira tuduh kepada siapa saja, kepada ulama dan sebagainya. Allahu akbar. Sidang Jumaat yang dikasihi dan dirahmati Allah. La tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ila ala syai'in idza fa'altum mutahabbtum afshu salama bainakum. Ini ajaran Rasulullah juga. Ajar kita berkasih sayang sama kita. Berkasih sayang sesama mukmin. Jangan ada mengumpat, jangan ada menuduh, jangan ada buat fitnah. Maksud hadis tadi, kamu tidak boleh masuk syurga sehingga kamu beriman. Amalan setara mana banyak pun, kalau kamu tidak beriman ataupun iman kamu tidak sempurna ataupun iman kamu telah serong, kamu tidak ada hak nak masuk syurga. Allah takut. Dan kamu tidak boleh menjadi orang yang beriman sehingga kamu berkasih sayang. Wa amalan banyak, solat wajib, sunat, tahajud, baca Quran tak ada berhenti, haji tak tahu berapa kali, umrah tak tahu berapa kali, tapi kamu tidak berkasih sayang, kamu berbalah, kamu bermusuh-musuhan, tak ada hari kamu nak jadi orang yang beriman. Tak ada hari kamu nak boleh masuk syurga Allah Subhanahu wa taala kerana kamu tidak menjadi orang yang beriman, kalau kamu tidak berkasih sayang. Allahu akbar. Di antara alamat orang tidak berkasih sayang, mengupak ke orang. Tak dia kasih pada dia, dia kena mengupak. Orang mengupak
pada orang yang benci dah dia betul tu. Dia tak kasih dah. Orang dia tuduh, doa fitnah, dia tak kasih dah tu. Nabi kata ada satu perkara, kalau kuroyak kalau membuat benda ni, maka timbullah kasih sayang di antara kamu. Afsyus salam bainakum, menaburkan salam di antara kamu. Kita pergi hidup salam. Hidup salam mari pada hati yang ikhlas. Mari pada hati yang suci. Salam-salam ni minta wi Allah selamatkan mereka itu. Kita wi salam kepada mereka. Assalamualaikum, iaitu kita minta wi Allah selamatlah ke atas dia. Sejahteralah ke atas dia. Maka demo tu waalaikumsalam, kita hidupkan salam, insya-Allah kita akan timbul satu masyarakat yang berkasih sayang dan kita akan menjadi orang yang beriman dan insya-Allah pintu syurga menunggu kita. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil syirka wal musyrikin wa damin a'da'ad-din. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma irfa' bala'a wa ba'a corona 'anna wa an usratina wa an ikhwanil muslimina wal muslimat wan nas jami'an. Rabbana ighfir lana wal ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yazkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar.